Great. Cantik. Makin cantik ya, bila grab. Ya, ada polis, ada bomba. Yang bilim pun ada. Jajang. Inilah tempat utama untuk ambil gambar. Grab. Jeng. Jeng. Ayo. Geng-geng. Kalau ada geng bolehlah. Ha, tak tahu lah ada geng ke tak. Polis pun ada. So polis jaga. So budak-budak nak ambil gambar, polis jaga. Cik, yelah tu tak sebab tu jaga circulation lah, of course. Tu pun one of the main place tu ambil gambar lah. Tu memang tempat paling meriah. Kalau tak isi-isi, tak kat mana lagi, tak tahu lah. Semua grad. Best-bestnya Hana bila lagi. Wow. Dah tukar dah. Ni pun jalan di blok. Senang lah.